Nasi bungkus beserta teh ais RM4.50 mendapat sambutan kaki punting puasa di Pendang Kedah. Malah kedai di bawah jejantas Pendang itu dibuka seawal 8 pagi seperti bukan pada bulan Ramadan. Perilaku peniaga berusia 50 tahun ini menerima padah apabila diserbu pegawai dan anggota Jabatan Agama Islam Kedah JAIK bersama Pejabat Agama Daerah Pendang PADP kira-kira pukul 10 pagi tadi. Ketika serbuan, lelaki itu sedang membungkus nasi sambil menunggu pelanggan datang. Apa balik? 3.30. Ayam? Ayam lah. Lain tak ada. Ayam betul ya? Keliling ayam ke macam mana? Keliling ayam ke? Ayam. Pemeriksaan lanjut menemui pelbagai jenis lauk masih panas diletakkan di atas meja, manakala tong berwarna oren berisi teh ais yang dipercayai baru siap dibungkus. Turut ditemui beg plastik hitam yang digunakan untuk membungkus makanan. Sementara itu, serbuan seterusnya di sebuah kedai yang terletak di Pekan Pendang, pintu premis ditutup rapat. Ia hanya akan dibuka sekiranya pelanggan tetap datang dan membuat ketukan kata laluan khas. Menurut peniaga berusia 40-an ini, dia menjual nasi bungkus yang siap berlauk ayam goreng dengan harga RM3.50 sebungkus, manakala harga pakej minuman pula dijual pada harga RM1. Katanya harga pakej makanan itu cukup murah di kawasan kampung berbanding RM5 ke atas di kawasan bandar. Boleh jual ke orang. Tambah pula orang tak besar tu lagi tak boleh. Kita duk galak dia kau buat maksiat. Penolong Pengarah Pencegahan Bahagian Penguatkuasaan Undang-Undang Syariah JAIK, Sheikh Muhammad Nazif Zakaria berkata, kedua-dua peniaga tersebut dikenakan saman atas kesalahan menjual makanan kepada umat Islam di luar waktu yang dibenarkan, iaitu selepas 3 petang. Peniaga terbabit akan dikenakan tindakan mengikut Seksyen 14(a) Enactment Kesalahan Jenayah Syariah 2014 kerana menjual kepada mana-mana orang Islam apa-apa makanan, minuman, rokok atau benda lain yang seumpamanya untuk dimakan, diminum atau dihisap serta merta pada waktu itu. Jika sabit kesalahan, denda tidak melebihi RM1,000 atau 6 bulan penjara atau kedua-duanya sekali. Jelas Sheikh Muhammad Nazif, sejak awal Ramadan sehingga hari ini sebanyak 10 notis saman telah dikeluarkan di seluruh negeri ke atas peniaga yang menjalankan perniagaan menjual makanan kepada kaki punting puasa.